Ya, hari ini kita akan buat uji kaji mengenai air mineral yang terdapat di Malaysia. So, untuk uji kaji ini saya ada beli air mineral. Yang ni air mineral daripada Eon. Yang ni Sunshine, salah satu supermarket lokal kat Penang. Evian antara air mineral yang mahal yang saya pernah beli. Blue, so salah satu air mineral juga. Cactus, Alpine, Dasani, company Coca-Cola, Spritzer dan Mesra. Jadi kalau kita tengok kat sini, actually mineral water daripada Mesra dan daripada Spritzer ni daripada company dan pengedar yang sama. Sama macam, tapi ini daripada Lenggang, Negeri Sembilan. Yang ni daripada Lenggang juga, Blue. Pun daripada Negeri Sembilan. Cuma Sunshine pun daripada Negeri Sembilan. Avian memang daripada luar negara lah. Tak ada petikan lagi. Yang ni company yang sama, Chuan Sin Sinar Berhad, sama dengan Spritzer. Alpine daripada Johor, dia lain sikit kan daripada Johor compared to yang lain. So Cactus pun sama, macam company yang Spritzer juga. So saya akan susun ikut pengedar dia. So Dasani sebab dia daripada Negeri Sembilan, kita letak dia sebelah kiri. Yang ni kita letak sama distributor company. Alpine dia memang lain, dia seorang je daripada Johor, so kita letak dekat depan. Yang ni sama company dengan Spritzer. Yang ni daripada Negeri Sembilan. Dasani pun daripada Negeri Sembilan. Alpine kita taruh kat nombor satu lah sebab dia yang paling mahal. Dan Alpine yang kedua, Evian nombor satu. Okay, so kita susun macam ni. So saya sediakan cup kecil untuk setiap sampel air dituangkan dalam cup ni dan untuk kita uji. Dan ya, kalau kita tengok sini semua saya dah tuang kan. Kita sebenarnya akan uji pH level dia. Kalau dia biru ada sedikit alkaline, maknanya dia sangat bagus. Dan kalau dia kuning ada asid, tak bagus untuk kita minum. Dan kita akan uji. So kita akan titik setiap sampel agak-agak 3 titik. So kalau dia biru, biru dia sangat cerah, maknanya air, kualiti air tu sangat bagus dan bagus untuk kesihatan. Dan kalau hijau, neutral. Dan kalau kuning, asid, tak bagus untuk kesihatan kita. Ini ada sampel rahsia 2 yang saya akan terangkan kemudian. Ia daripada air apa, kita goncangkan sikit untuk dapat pH label dia. Okey. So inilah keputusan ni kalau kita tengok. Setiap ni mempunyai warna yang ada yang super, ada yang agak sedikit berbeza. Dan kita boleh tengok berdasarkan distributor. Contoh daripada Negeri Sembilan dan Johor agak lebih kurang sama. Avian tengok agak memang biru lah. So kualiti dia terbaik, bagus, sangat bagus untuk kesihatan. Kalau kita tengok Avian dia hijau sikit. So yang kata dia tak okey, okey lah. Cuma tak adalah macam biru macam Avian kira bagus untuk kesihatan kan. Tapi kalau kita tengok Alpine dan Sunshine, pada saya Sunshine punya lagi bagus. Dan Dasani punya, walaupun dia sama dengan Blue dan Sunshine, dia yang terbaik. Dan kita tengok kat sini dia punya sampel macam biru sikit compare dengan yang Sunshine dengan Blue, dia hijau sikit walaupun dia daripada distributor yang sama, daripada sama dua-dua Negeri Sembilan kan. So ini Blue, kita tengok Dasani lagi okey walaupunnya dua-dua daripada Negeri Sembilan. Dasani ternyata lagi okey lah. So yang ni distributor sama, semua distributor yang daripada Taiping distributor. So kita tengok macam yang Cactus ni, Chin Suan Sinar Berhad, ni pun sama, ni pun sama. Dan Mesra punya pun sama. Tapi dari segi kualiti kalau kita tengok, nampaknya macam Cactus memang daripada yang Negeri Sembilan dan Johor, Cactus memang lagi okey. Tapi kalau kita compare dengan yang distributor yang sama macam Eon dan juga Spritzer, nampak lagi okey. Dan kalau kita tengok yang Mesra punya sedikit hijau, maknanya tak apa-apa nak okey walaupun distributor yang sama. Jadi kalau kita compare antara tiga ni, kita tolak lah yang Mesra sebab yang Mesra ni memang hijau sikit. Pada saya yang Spritzer ni paling okey lah, diikuti dengan sebelah dia daripada Eon punya mineral water kan. Dan pendapat saya, saya rasa memang paling okey antara distributor ni memang Spritzer lah. Tengok compare pun Spritzer macam lagi okey. Dan yang kedua memang Eon, walaupun daripada distributor sama, saya rasa memang Spritzer lagi okey diikuti dengan Eon.
And kalau tengok macam ni, akan nampak lagi jelas dia punya perbezaan warna. So kita dapat tahu dia punya kualiti dia antara yang tiga yang mana lain lagi okey, tapi perbezaan tak banyak. Yang ni air rahsia kita antara yang terbaik daripada Evian sebenarnya ni adalah air zam-zam. So air zam-zam dan air Evian dua-dua memang biru berakali, memang bagus untuk kesihatan. Tapi kalau kita compare dua ni, kita tengok dari atas, memang air zam-zam lagi bagus daripada Evian. Dia punya biru lagi pekat. So kita letak balik air zam-zam kat ujung. Memang sekarang air zam-zam yang terbaik. Dan ni sebenarnya air daripada penapis Kowe. So air daripada penapis Kowe ni nak kata okey, biasa lah. Nak kata tak okey pun tak. So ini overall dia. Kita tengok balik kesemuanya, dia punya pH level untuk masing-masing. Itu saja